Baiklah, kita kembali lagi di dalam rancangan Rampai Pagi bagi segmen yang dinantikan ramai. Aa, segmen motivasi kewangan. Membawakan tajuk, tips memperolehi kemahuan tanpa mengorbankan keperluan kita ni Jadi, kita akan terus saja ya, Is. Ya. Bersama dengan narasumber kita, yang mulia Puan Afizah Osili yang sudah pun berada di hujung talian ketika ini. Selamat pagi. Selamat pagi. Aa, ya, apa, apa khabarnya khabar? hari ini? bar baik. Ah ceria. Ah, ya. Ceria sahaja ya. Suci ceria hari ketani pada pagi ini ya. Betul. Memang sekali. tetamu kita ini sering ceria walaupun kadang-kadang ini secara maya tapi biasanya hmm. beliau bersama kita di studio pagi pun pun memang orangnya ceria. Dan kita ingin mengetahui ya beberapa perkara mengenai dengan keperluan dan kemahuan ini. Jadi saya serahkanlah kepada Ladies First lah ya. Ah <laughs> inilah soalannya. Dengan okay, okay. topik kita ni memperolehi kemahuan tanpa mengorbankan keperluan. Ya jadi satu persoalan. Hmm. apa sebenarnya ya. kemahuan ini? Apa sebenarnya keperluan ini? Jadi mungkin Puan dapat mengongsikan ya, sedikit sebanyak mengenai dengan tajuk kita hari ini. Silakan. Ya, perbezaannya. ya. Perbezaannya, ya. ya. Okey. Ha, perbezaannya sebagai contoh lah keperluan ni macam ketani perlukan bag lah tapi kita nemo ketani nemo bag melebihi bajet ketani jadi ani yang membuatkan keperluan itu menjadi kemahuan dia ha, sama je macam kasu TV dan lain-lain ani -lain. perbezaan yang dapat dilihat lah dan ha, then indah the salah sebenarnya kalau ketani mau ah uh, beg mahal ataupun kasut mahala lah. pasal uh, ada jual yang berpendapat yang kualiti barang mahal lebih baik dan dapat lama dipakai uh, sama macam macam rumah lah, ha Hingga salah untuk maukan barang yang lebih berkualiti sebab mau ia tahan lebih lama sebab so, tadi pun tinggal sana pada jangka masa yang lama juga kan jadi lebih berbaloi kalau kita ni berbelanja sikit untuk mendapatkan kualitinya lah uh. Mm -hmm. Jadi itulah ya, sedikit sebanyak dapat dikongsikan Apa sebenarnya kemahuan ini, apa sebenarnya keperluan ini mm -hmm. uh, Jadi bagaimana ni, kalau kita ni uh, bagaimana Kita ni sudah mengetahui apa kemahuan, apa keperluan Jadi mm -hmm. bagaimana jika kita ingin uh, memperolehi kemahuan tanpa mengorbankan keperluan Bagaimana tipsnya ni Puan? Hmm. Jadi yang pertama, kita ni mesti mengetahui kosnya lah Uh, kos harga ataupun harga barang tersebut ataupun macam kalau dulu ketani masih uh, bercuti apa kan ketani ketahui berapa ketani perlukan uh, so dapat dari sana uh, ketani pikirkan berapa lama jual ketani akan menggunakan barang tersebut. Ah, uh, so dari sana kita ni dapat macam oh, okay, ini aku guna untuk 10 tahun. Jadi aku kalau aku divide berapa lama, ah, uh, aku perlu menyimpan ah, uh, dari sana lah. So ini yang paling important ya. Kita ni mesti tahu berapa kosnya dulu. Jangan hanya orang terajun saja membeli ya. benda tu dulu lah. Ah. Uh, ya. Jadi pun ya, aju. kita ni setelah mengetahui uh -huh. akan harga ataupun kosnya ya, mengetahui akan ialah setelah tani mengetahui itu apa yang perlu Ketani uh, apa uh, ambil kira lagi setelah tani mengetahui akan kosnya uh, untuk Ketani dapat yalah, ya ya ya, tanya orang tu berjimat cemat lah ya mungkin dapat dijelaskan silakan tuan. Mm. Hmm. So sudah Ketani tahu kosnya tu kan. Yeah. So kita of course I always cakaplah ha. Kita start dari gaji Ketani. Ha, sebaik saja ketani dapat gaji ketani, ketani tulak perbelanjaan tetap. Seperti pinjaman, pinjaman pribadi, kereta, rumah dan lain-lain lah. And then barang harian, makanan asasi ketani, bil-bil uh, macam air, elektrik, telefon aa, uh, dan anu lah, macam petrol apa yang memang tetap yang mesti ketani ada atau Ani ketani mesti semak berapa uh, berapa yang ketani ada selepas satu uh, selepas satu ketani masukkan budget untuk memiliki kemahuan ketanian yang tadi uh, hmm. sama ada uh, dapatkah indahkah uh, jadi ini penting lah ha. uh, jangan dulu masukkan perbelanjaan indah tetap okay perbelanjaan indah tetap ni macam shopping <laughs> Uh, ataupun macam makan luar apa tu ha. sebab uh, ketani mau lihat dulu macam mana Supaya kita ni dapat adjust selepas kita ni membuat simpanan kemahuan nani nanti. Uh. Uh -huh. Jadi bila mana oh, puan ada betul. menyebut mengenai dengan membuat simpanan, simpanan nani pun perlu juga dibahagi-bahagikan. Uh, uh -huh. Jadi mungkin puan dapat mengungsikan beberapa tips bagaimana kita ni dapat membahagi-bahagikan simpanan kita ni. Bagaimana ah, puan? Okey. so okay, kiranya. Uh, ketani bahagikan lah sebagai contoh lah in this case ah ha. ketani mesti buat pelbagai account simpanan untuk spesifik lah spesifik untuk simpanan ania jadi yang pertama macam ania yang memang selalu saya katakan lah pasal ni untuk kecemasan mesti ada pasal ketani kalau apa apa ketani perlukan duit ania dengan segera Uh, akaun kedua, ini saya panggil simpanan rela lah sebab mesti dengan rela menyimpan untuk kegunaan masa pendek kan ya macam untuk beg, gadget, macam TV ke, telefon ke, laptop, basikal dan lain-lain lah ha. Pasalnya saya dengan ani kata ni memang lebih rela untuk menyimpan jika ianya impian kata ni untuk memilikinya. Uh, indah salah planning untuk memiliki barang yang kata ni mau asal macam mana plan awal-awal uh, -awal. jangan last minute nya orang jual macam kita ni buat dengan apa keraja ke apa tu, ha? supaya kita ni dapat kumpul sebelum membelinya dan akaun ketiganya simpanan masa depan ha, ini untuk jangka yang masa lama lah, macam persaraan, simpanan pelajaran anak, rumah dan lain-lain. sudah kita ni bahagikan, boleh kita ni lihat yang tiga-tiga simpanan ini cover tiga situasi dalam fasa hidup ketani. Yang satu, ketani dapat masa segera kan dan ada jangka masa pendek untuk ketani enjoy, ada masa jangka masa lama pun ada dan ianya lebih teratur lah or organize ni orang putih dan kita ni tahu uh, mana satu uh, simpanan atau pasal dia khusus sudah kan so kita ni tahu ah ni khususnya aku ambil uh, no, barang ni uh, specific accountnya aku ambil dari sini jangan ku kacau uh, account account lain uh. Mm uh -huh. uh -huh. Itulah ya di antara sedikit sebagai perkongsian mengenai bagaimana kita ni dapat membahagikan simpanan kita ni. Uh -huh. Kerana kalau indah spesifik uh, ataupun indah jelas uh, apa kategori simpanan kita ni tu memang akan dipakai pakailah saja kerana mm ianya ada. Betul. Uh, tapi mungkin ya kadang-kadang uh, kan ada di antara individu yang membuka buku akaun ya, membuka akaun lah ya. ya. Bukan satu tempat saja ya hmm. uh, Nadirah ya. Mungkin ada beberapa tempat ya untuk uh, mereka menyimpan. Itu sesuai dengan uh, Orang uh, kemampuan masing-masing ya, dan mungkin uh, puan ya ada lagi sedikit uh, tips ataupun apa-apa langkah-langkah penting ya yang dapat puan kongsikan mengenai dengan simpanan keperluan dan juga uh, kemahuan ini. Terutama sekali kepada keperluan lah ya, oh. mungkin dapat uh, puan kongsikan untuk berikutnya tambahan. Uh, jadi tips-tips uh, tambahannya tuah. Uh, ya berbalik dengan yang tadi juga paling-paling important itu kenapa ketani mesti tahu berapa harganya sebab dari sana ketani dapat tahu okey kalau aku akan memiliki ini berapa lama patut aku menyimpan yang kedua of course ketani mesti mengetahui tuah uh, tren perbelanjaan ketani uh, macam mana ketani berbelanja tiap-tiap bulan uh, macam bulan ini uh, macam ada perayaan ke ataupun ada perayaan, ia memang berbeza tu. Jadi ketani mesti uh, take that into consideration lah sebab kalau macam kalau raya ke pakar hmm. macam ada celebration uh, hari jadi apa memang akan berbelanja lebih pada bulan itu. Jadi setiap bulan sebenarnya perbelanjaan ketani itu memang lain. So dari sana ketani mau tahu sama ada kalau ketani mau benda ni uh, kalau aku kan masukkan aku tarikkan ni ani ani uh, dapatkah aku uh, macam survive tu. So dari sanalah uh, sebabnya important untuk mengetahui trend perbelanjaan ketani dan last sekali lah aku uh, apa tu saya emphasisekan lagi lah bahagikan simpanan itu memang important lah supaya ketani indah. Nyorang kalau ketani buat dalam satu account saja uh, boleh ketani uh, terambil-ambil Ah, uh, tak ambil-ambil macam satu ni ah uh, ani macam kata ni dah tahu berapa sudah untuk kata ni punya jangka masa lama yang ana tu ah kaun simpanan atau uh, simpanan kecemasan simpanan rela simpanan uh, apa tu masa depan atau macam kata ni campurkan satu memang indah anulah indah bisailah pasal kata ni dah tahu berapa allocationnya kan, berapa rasionya yang mm -hmm. sudah kita ni di dalam itu. Jadi kalau dengan ani, ia lebih nyorang. Uh, Okey, aku tahu yang ani aku dah boleh kacau. Pasal ani untuk simpanan untuk masa depan. Uh, ani simpanan relay kuani boleh anu simpan. So macam itulah atu yang few of the things yang perlu uh, penonton techno uh, on macam mana untuk kan adjust. Uh, macam mana untuk memiliki benda bukan indah salah <laughs> kalau mahu benda tu asalkan ketanik pelan awal Sejak. betul sekali ya. dan di antara yang tips pernah dikongsikan juga mm -hmm. uh, yang memang popular adalah sekiranya sumber kewangan kita ni tu dibahagikan 50% ke arah keperluan kita ni mm -hmm. 30% ke arah kemahuan dan 20% ke arah simpanan jadi mm -hmm. kalau pun sendiri bagaimana ada ke pun setuju dengan uh, ratio tersebut atau bagaimana Ya, yeah, memang setuju lah pasal macam keperluan tu memang untuk kita ni macam uh, everyday life lah ni orang. Uh -huh. <laughs> so memang uh, uh, actually we normally do uh, four three two one ratio lah. Empat puluh untuk uh, keperluan, sepuluh -huh. untuk uh, kemahuan sama yang anu uh, no, saving sama investment lah cuma tu. So dari sana memang allocate nya macam tanpa sana untuk untuk uh, future satu ah oh, jadi itulah ya, <laughs> ya yang dikonsikan sedikit sebanyak uh, tapi kalau untuk uh, maybe mudah ya mm -hmm. mungkin mudah untuk kita ni bercakap ataupun memperketengahkan 50 untuk ani 30 untuk ani tapi sebenarnya tergantung kepada mm -hmm. situasi kewangan seseorang individu tersebut mm. ha. tapi kadang-kadang timbul pula persoalan ya puan ya dan mm. nadirah ya kalau itu untuk perbelanjaan ketandi secara peribadi untuk sendiri. Ya. Tapi kalau macam mana tu, Puan? Kalau anak-anak, hmm. anak-anak lagi semakin membesar ya, oh. semakin jadi remaja, hmm. mereka pun masih lagi bergantung harap pada ketani. lah tu. Jadi tambah kalau seorang, kalau hmm. dua tiga orang, jadi pun mereka masih mengharapkan ketani. Jadi keperluan keperluan mereka pasti ada. Macam mana Betul. mungkin ada beberapa ada tips lagi daripada puan untuk kongsikan macam mana dalam pembahagian-pembahagian tersebut untuk memenuhi keperluan bukan kemahuan hmm. tapi keperluan ]lah ha, lah. ya harus dengar. Bukan diri kita jadi mungkin hmm. ada pandangan daripada ha. puan sendiri silakan. Hmm sebab memang a uh, yang banyak kena tanyalah kepada ya. kami ya. Ha. So sebab itulah yang uh, salah satunya yang simpan masa depan atau pelajaran anak tu bukan bermaksud untuk masa ia basar saja. Masa yang membesar. ada spesifiknya macam tu. Boleh ke tani awal macam dari lahir saja. Dari yang baby itu saja. Sudah. ketani ni mesti sudah uh, fikirkan, okay, di mana yang akan sekolah nanti, di mana itu. So, dari sana, parents dapat me-adjust orang punya budget apa orang simpan sudah ha, dari awal okey kalau anu ni berapa ia punya susu apa nanti kalau sudah yang membesar ia ada perluan ni tapi duit lah tu masih boleh disimpan untuk pelajarannya ka ke nursery ka ke kindergarten ka ataupun mengantar ke DK ka so duit tu mesti constantly ketani simpan awal sudah supaya su macam semakin yang membesar oh aku tahu sudah yang ni kan sekolah di mana nanti kan kuantar ataupun uh, sekarang ni macam uh, orang mengantar anak untuk uh, extra kelas ke pakan so memang melukan duit untuk uh, pelajaran tu kan so yang tu dibahagikan lagi in terms of okay, kegunaan anak sekarang ni sampai durang besar uh, so tu yang most people miss out lah untuk memplan Mm -hmm. Itulah sebenarnya ada kepentingan untuk kita ini merancang Betul. kewangan dengan secara lebih bijak lagi, mm -hmm. terutama sekali bagi mereka yang berkeluarga mm -hmm. bukan sahaja diri sendiri yang difikirkan, oh, tapi juga anak-anak lah, yang di bawah tanggungan, tanggungan Kalau mereka juga. Kalau macam, okay, bagi seorang ibu memang fokusnya hmm. pada anak perempuan ya. <laughs> Kalau membeli handbag, contohlah, contohlah contoh. Handbag pun kena beli dua kalau anak seorang oh. so, untuk ibu satu anak satu kalau dua tiga orang tu orang terdapat anak perempuan kena berdouble double lah oh, ya sebab mereka semakin remaja pun. Pandai akan bergaya kan? Hmm. Jadi, itulah yang perlu kebijaksanaan. Itulah kata Puan tadi, perlunya ada perancangan awal. Ya? Betul perlunya sekali. Perlunya ada menabung hmm. ataupun menyimpan sedari awal. Betul. Ya? Itulah untuk menjana uh, situasi kewangan yang lebih baik. Ya. Tapi, mungkin Puan ada dapat mengungsikan beberapa tips sedikit bagi mereka yang ingin menjana pendapatan secara sampingan uh -huh. tapi tidak tahu ingin bermula dari mana ni. Bagaimana Aha. Puan? Ya. Hmm, okey. Kalau yang tu normally boleh anu lah. Apa tu? A uh, research ke apa yang nyorang kira Ketani punya strength di mana and then apa yang dapat Ketani buatlah dengan Ketani punya skill atau apa. Adakah skill ni berguna sekarang ke Indah so dari sana? Okey, dapatkah ku buat Ani untuk kerja sampinganku. Ah uh, so uh, seperti macam On top of my head lah, macam baking. Macam yang ni, maybe suka suka uh, minat memasak apa. So kali macam test lah, test. Kata ni ada, ada, kan apa tu? Family <laughs> kata ni untuk test. Ah, Okekah? Okay kalau aku jualan ni macam ni. So itu salah satu yang kata ni boleh uh, uh, Nyorang skill tu boleh diapkan ke apa. Uh, and then sekarang ni lagi macam memang ada uh, laman social kan untuk Uh, ber, buat bisnes indah lagi Indah macam mana lah Macam dulu uh, Sekarang ni macam orang main order Pakai tipon saja and stuff. So banyaklah uh, Peluang Untuk membuat Aa, sebarang side income lah, nyorang. Mm -hmm. Terutama sekali bila mana kita berada di zaman era teknologi ini, Betul. semuanya serba mudah. Mm. Aa, jika ingin membuat perniagaan pun hanya dijalankan di secara alam maya sahaja. Betul. Ini sebenarnya lebih lagi dapat reach ataupun lebih lagi memperkembangkan audience kita ni. Aa, tapi sebenarnya juan, Jua juan sering kali kita ni dengarkan Uh, kadang ada individu ini harus memilih Financial stability Ataupun uh, mental health stability uh, Kerana jika mereka Ia jo kerajaan Ia jo menjana pendapatan sampingan Jadi kesihatan mental terganggu uh, Kerana kesibukan masa tersebut Jadi mungkin Puan ada mengongsikan sedikit tips Bagaimana ingin menyeimbangkan uh, yeah. Kita ni masih ada kesihatan mental yang stable mm -hmm. Dan juga ingin menjana pendapatan Dan juga ingin mempunyai Uh, situasi kewangan yang Betul. stabil. Bagaimana Puan? So memang kalau ketanikan start atau ah uh, pemuat memang pemulaan itu saja yang payah. Ha, uh, sudah satu nanti sudah ia ya, set up okey sudah kata terbiasa apa. dari sana lepas kata sudah macam terbiasa okey kalau nani kata boleh set time nya jangan jual hari-hari kan macam Uh, maybe just example lah posting ke posting arah uh, laman sesawang ke apa uh, okay maybe setkan mas uh, time uh, apa tu harinya apa uh, and then harinya sama keluarga apa uh, mesti ada off day lah supaya apa tu mental health tu pun okay <laughs> ni orang tapi yeah. uh, memang kalau dari permulaan tu memang uh, memang anulah susah lah pasal petani dah tahu macam mana akan bagi masa kan tapi sudah petani tahu oh okey orang macam mereply aku masa ni uh, maybe aku boleh bu bagi tahu dia orang macam also strict kan lah jangan je buat macam talian petani uh, tu 24 jam macam tu pasal perlu tidur juga perlu enough rest lah ya yeah, perlunya kita ada boundary ya ataupun ya, limitasi-limitasi kita hmm. ni sendiri mm -hmm. tapi mungkin yeah. Ada kata-kata terakhir, Puan, sebelum kita mengakhiri uh, wawancara kita pada hari ini? Okey. So, kalau penonton ingin uh, menghubungi kami, bolehlah ke laman sosial kami, uh, Facebook iaitu FTAB ataupun Instagram kami, FTAB underscore BN. Uh, untuk mengetahui tips-tips ataupun nasi, minta nasihat apa daripada financial planner kami uh, seperti yang tertera lah. Ya. Yeah. Itulah sedikit sebanyak ya yang dikongsikan dalam wawancara kita ini hari ini. Jadi kami dari Rampai Pagi ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian Puan untuk mengetengahkan lagi mengenai dengan topik kita hari ini. Tips memperolehi kemahuan tanpa mengorbankan keperluan kita ni. Jadi insya-Allah kita akan bersua lagi ya. Di ya. lain kesempatan, sampai jumpa lagi. Hey, okay.